Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Wakil DAP gesah tarik balik pingat Tun daripada Mahathir. Kuala Lumpur, seorang ahli Parlimen Pakatan Harapan PH daripada DAP hari ini menggesa Kerajaan Perpaduan menarik balik darjah kebesaran Sri Maharaja Mangkunegara SMN yang dikurniakan kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad. Darjah kebesaran SMN terhad kepada 25 penerima pada satu-satu masa, tidak termasuk warga asing yang menerimanya sebagai anugerah kehormatan dengan penyandang akan membawa gelaran Tun, manakala istrinya bergelar Toh Puan. Gesaan supaya kerajaan pimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim itu menarik balik pingat terbabit dibuat RSN Raya PH Jelutong atas dakwaan tindakan bekas ahli Parlimen Langkawi itu berterusan menyerang dan menghina institusi diraja. Kita lihat beliau Dr. Mahathir melakukan proklamasi Melayu dan mungkin akan bekerjasama dengan Pagoh Tan Sri Muhyiddin Yassin yang telah mengkhianati beliau sebelum ini. Kedua-dua mereka ingin menghancurkan negara dan tidak mahu membenarkan tambun Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim melaksanakan tugas menjaga kebajikan rakyat, katanya. Raya berkata demikian ketika membahaskan laporan Ketua Audit Negara LKAN 2021 buat pertama kali di Dewan Rakyat hari ini. Dr. Mahathir pada Oktober 2003 dianugerahkan darjah kebesaran SMN pangkat pertama selepas melepaskan jawatannya sebagai Perdana Menteri selama 22 tahun menggantikan Tun Hussein On. Sebelum ini, bekas pengerusi pejuang itu dan istrinya dilapor memulangkan darjah dan bintang kebesaran Sultan Selangor pada 7 Disember 2017. Difahamkan Dr. Mahathir memulangkan darjah kebesaran Sri Paduka Mahkamah Selangor SPMS dan darjah kerabat yang amat dihormati DK